lebih 250,000 petugas-petugas pilihan raya yang terdiri daripada orang awam yang dilantik dan dijangka turut dibantu oleh lebih daripada 200,000 ejen-ejen calon dan juga parti yang bertanding politik yang tidak bertanding di dalam kawasan tu. Yang tidak bertanding. Kalau katalah di sini, di Putrajaya ni, bertanding berapa parti? Tiga parti. Parti A, parti B, parti C. Cuma parti A, parti B, parti C saja yang kita benarkan. Mereka memasang bendera, memasang banner di dalam kawasan Putrajaya. Tetapi mana-mana parti yang tidak bertanding di dalam kawasan ini, kita tidak benarkan. Tak kiralah dia parti kerajaan ke ataupun tidak parti kerajaan.